like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Jalan yang tadi babon gak kerekam. Aduh, wow, loncat lagi. Tadi lupa sentak, lepas jadinya. Lepas lagi. Aduh. Lepas, bro. Strike. Okay. Strike. Akhirnya. Aduh. Okay. Strike.
Abon. Depan mata, depan mata, gila. Aduh, gila. Kaget. Perut sorak. Aduh. Ah, strike. Oke, strike lagi. Lapang. Strike terus. Sini, pindah. Pakai soplur. Gila. Ya. Waduh gila, aduh kurang santai. Ampun dah. Sampai kayak ini nih.
Gila bro, gila dia. Aduh, aduh. Ya, waduh, waduh, deket. Sabar, udah deket. Iya, strike lagi. Oke, strike, strike. Strike. Strike lagi. Panen. Strike. Tapi ukuran agak kecil. Ah, nah, gede itu. Gede. Ada, Pak.